setia bersama RTM 77 tahun terus bersinar. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Nur Zamri dalam berita Semasa 4. Kementerian Pendidikan akan bekerjasama dengan Kementerian Kerja Raya dalam usaha mantau bangunan sekolah DAIF di seluruh negara supaya keselamatan murid dapat diutamakan. Timbalan Menteri Pendidikan Lim Hui Ying berkata kerjasama itu juga bagi memastikan semua langkah pemeriksaan atau pemantauan ke atas sekolah berkenaan dibuat dengan teliti. Katanya KPM komited dalam menyediakan infrastruktur pendidikan yang selamat serta kondusif untuk kegunaan murid dan warga sekolah. Setakat ini sebanyak 830 sekolah telah disenaraikan sebagai bangunan daif berpabitkan struktur bangunan yang tidak selamat dan mengancam keselamatan. Beliau berkata demikian kepada pemerita selepas merasmikan pameran pendidikan institusi pengajian tinggi awam Seri 1 di Kelang. Bas sekolah dan pengangkutan awam dikecualikan daripada subsidi besasan diesel yang akan dilaksanakan kelak. Ia sebagai usaha untuk mengelak berlaku kenaikan tambang. Timbalan Menteri Kewangan Datuk Seri Ahmad Maslam berkata pelaksanaan subsidi besasan bagi diesel akan bermula apabila persediaan sistem kawalan diesel bersubsidi SKDS siap, iaitu dijangka pada separuh kedua tahun ini. Bagi subsidi besasan petrol, beliau berkata perkara itu akan disegerakan, iaitu jawatan kuasa khas untuk perkara tersebut telah ditubuhkan melibatkan beberapa jawatan untuk melihat kepada kaedah pelaksanaan. Malaysia yang selamat, berdaulat dan makmur menjadi kerangka penting kertas putih pertahanan KPP Kementerian Pertahanan. Ia bukti kesiapsiagaan pertahanan negara sedang menjadi panduan utama dalam membuat rancangan serta pelaksanaan jangka panjang. Timbalan Ketua Setiausaha Dasar Kementerian Pertahanan Muhammad Yani Daud berkata KPP merangkumi pelaksanaan Hala Tuju Pertahanan Negara bagi tempoh 2021 hingga 2030. Tambahnya, perbincangan berkaitan KPP dibuat secara teliti melibatkan agensi-agensi berkepentingan. KPP boleh diakses melalui laman sesawang tertera. Tiga individu ditahan polis di Jalan Abdullah Tahir, Johor Bahru 5.12 pagi kemarin kerana memukul seorang pengusaha kedai makan dan rakan sekerjanya. Suspek berumur 23 hingga 26 tahun ditahan di lokasi kejadian. Tujuh lagi suspek melarikan diri dengan dua kenderaan selepas kejadian sedang giat dikesan. Ketua Polis Johor, Datuk Kamrul Zaman Mamat berkata video kejadian tular 6.50 petang semalam. Punca dan motif kejadian masih disiasat. Ketiga-tiga suspek direman 4 hari hingga Ahad. 6 lelaki yang dipercayai terlibat dengan sindiket pengedaran dadah antarabangsa berjaya diberkas. Kesemua suspek terdiri daripada seorang warga tempatan dan 5 warga asing itu ditahan di beberapa lokasi membabitkan Pulau Pinang dan Bukit Bintang, Kuala Lumpur. Ketua Polis Pulau Pinang, Datuk Muhammad Shuhaili Muhammad Zain berkata pihaknya merampas 183.6 kg dadah jenis syabur yang bernilai RM6 juta. Polis juga menyita 7 kenderaan, sebuah bot gantian yang mempunyai 2 buah enjin bernilai RM380,000 dan wang tunai RM500,000. Kesemua suspek yang berusia antara 21 hingga 45 tahun itu direman bagi membantu siasatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Mewujudkan kawasan mesra warga emas antara tumpuan Majlis Bandaraya Shah Alam MBSA dalam mencapai matlamat Bandar Pintar 2023 hingga 2030. Datuk Bandar Dr. Nur Fuad Alul Hamid berkata HCT akan dibangunkan bagi membolehkan warga emas beriadah atau melakukan terapi. Penambahan kamera litar tertutup CCTV juga akan dibuat sebagai langkah keselamatan dalam mencapai ke arah Bandar Pintar. Mengikut laporan
Laporan Jabatan Peranggaan Malaysia, jumlah warga tua berusia 65 tahun ke atas meningkat sehingga 8% daripada lebih 800,000 penduduk di Shah Alam. Laporan itu mengakhiri berita semasa buat hari ini. Saya Nur Samri. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.